Prasarana bentuk satu pasukan khas bagi cari penyelesaian jangka pendek dan panjang berkaitan gangguan kepada komponen elektronik sistem kawalan tren automatik LRT. Gangguan berkenaan menyebabkan operasi LRT Kelana Jaya digantung seminggu bermula hari ini. Penganalisis politik UM Dr. Muhammad Taufik Yaakob berpandangan manifesto yang ditawarkan kepada rakyat ketika musim berkempen menjelang pilihan raya umum ke-15 perlu dimasukkan dalam perundangan perlembagaan negara. Jangkitan baru COVID-19 pada Selasa hampiri paras 4,000 kes dengan 3,781 dicatatkan. Data KKM Now turut catatkan 9 kematian semalam. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.